sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bima fi al-darain amin. Wa huwa ay asiwa fi thalathati mawadhi'a ashadu istihbaban min ghairiha. Ahaduha inda taqallubil amin. Yang pertamanya ketika berubah mulut disebabkan oleh azmin atau azmin. Di sini khilaf ulama mensyarahkan mana azmin, mentafsirkan mana azmin. Qilah wa sukutun tawil, diam yang lama sehingga menyebabkan mulut berbau. Ha, sebab mulut ni kita diam, dia terperap dalam tu, jadi dia berbau. Waqilah tarkul akli, dikatakan meninggalkan makan. Sebab tak makan, jadi angin dalam perut tu dia naik, jadi dia pun bagi mulut berbau. Qauluhu ashadu istihbaban ay aqwa nadban. Inda taghayyuri fami. Qauluhu inda taghayyuri fami ay launan aw rihan. Warna ataupun bau. Wa fama qauluhu inda taghayyuri fami annahu yusannu li taghayyuri fami walau liman la sinna lahu. Wa huwa kadhalik. Nanti ketika tak payah faham dah. Min azmi ay min ajli azmin famin ta'liliyah wal azmu bifathil hamzah az sukun zai al mu'jamah masdar azima qala bin siha azima an shay ay amsaka anhu amsaka ni tak sangka ni sangka dia pula amsaka ni tahni kalam ke amsaka ni ta'am qala abu zaid wal azim bil madrazi alladhi dhamma shafataihi himpun, yang himpun dua bibir mulutnya. Tak cakap lah. Wa fil hadis anna Umar sa'ala Hars ibn Kaldah man dawa faqala al-azmu. Apa dawa, apakah ubat? Dia kata al-azmu. Pada al-hibyah pantang. Wa kana tabib al-arab idzaka bil jumlah wa kana tabib al-arab. Jadi apa ni al-Hars ni itu tu adalah doktor. Kanan Arab. Idzaka bil idzaka wa bi jumlah fa asru fi lughah al-imsak. Wa ikhtalafa al-ashab wa ikhtalafa fi al-ashab fa qala ba'dhum wa sukutu tawil wa qala tarku al-fahm. Wa ashara syarah li khilaf. Baik. Wa ghayruhu inda taghayyuri fahmi min azmin wa ghayrihi. In wa inna ma qala wa ghayrihi li yashmala taghayyur al-fahmi bi ghayri azmin. Ha, supaya meliputi, mencakupi perubahan bau mulut disebabkan bukan kerana azmin ka'akli ziri hinkari, seperti makan satu benda yang bau busuk min saumin wa rasalin wa ghairihima. Ka'akli ziri hinkari misali ghairil azmin. Wa qawlu min sawmi ila akhir bayan alladhi li dhirrih al-karih. Wa qawlu ghairihima ay kal-fudli. Lubak. Satu jenis lubak. Wal-kurrasi. Bawang kucar. Ha? Bawang kucar. Dia macam bawang. Kurras. Ingat tak beli dia tu? Yang ada daun. Ada daun bawang. Main tu banyak ni ya? Lah internet yang tu lah. Kurras. Orang panggil basah dia tu. Dia panggil basah kan. Dia bukannya tu, dia nok daripada tu lah. Dia ni. Dia bukan ni. Lebih kurus eh. Nanti tu tulis dalam Google tu luar tu. Ada cedah pada rot. Kurus. Daun. Atau daun bawang kan, daun bawang. Tapi daun ni tu lah bawang kan. Dia punya bawang-bawang tu. Kau bagi basah lah kau. Kita tahu ada kurang sini kan. Kita tengok kat Google pulang tu. Lepas tu wa indal qiyam wasani indal qiyam ay al-istiqad minan naw, ketika bangun jaga daripada tidur. Ay al-istiqad minan naw wa in lam yahsul taghayyurun, walaupun tak berlaku perubahan. Di annahu madhannuhu madhinnatuhu, tu tempat zon. Berlaku perubahan di mafih minas sukur, kerana ada pada tidur itu daripada sukur. Wa tarkul akli wa adamu surati khurujil anfas, kerana tidak apa ketiadaan segera keluar nafas. Kalau tu dia kurang sikit bau, tapi kalau dia tiap banyak diam penduduk perak semua orang tu jadi bau busuk. Lepas tu kata apa
anzaf apa ni anzafu syai fil kal dia punya ni dah lidah dia tu kan tu terjeli semua. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم إذا قام من النوم يشو سفاه بالسواك أي يدركه ولا فرق بين النوم ليلا والنوم نهارا. Yang ketiga indal qiyam ila shalah ketika bangun daripada solat kepada solat ai iradati ai inda iradati fi'liha walau min qu'udin adapun daripada duduk walaupun kerana solat tu min qu'ud walaupun solat tu duduk nak buat solat maksudnya kalau maksudnya nak berdiri solat kalau sebenarnya duduk sama wa in takarrarat walau solat wa in walaupun takarrarat as-solah walau solat janazati walau kanati solat solat janazati wa mislu salatin at-tawaf li'anna at-tawaf bi manzilati as-salah wa sujudu tilawah wa syukru wa khutbatul jumu'ah wa ghairiha fa in ahrama bi salah qablahu wa lam yaf'alhu ini masalah lah nak tafriq maka kalau dia dah takbiratul ihram sebelum dia bersiwak adakah dia perlu dalam solat tu kata khatib lam yaf'alhu idal alama al-khatib wa yusannu bi af'ali khafifa idal ramli illa al-qiyam ila salah fardhan aw naflan sama ada salat fardhu atau salat sunat ta'mi fi salah wa qawrada rak'atan bi siwakin khairun min 70 rak'atan bila siwak 2 rakaat dengan siwak lebih baik daripada 7 rakaat dengan ketiadaan siwak. Ini fadilah lah hadis ni dhaif kata istilahnya tapi nak sebut tentang fadilah siwak. Kita jawablah wa hadza la yaqtadi tafdil salatil munfaridi munfaridi bi siwakin ala salatil jama'ati wa in kana tarajatuha sab'an wa in 20 aw 25 li khabari salatil jama'ati afdal min salatil fardhi ay al munfarid bi 27 darajah wa fi riwayatin bi 25 darajah li anna darajatis salah salatil jama'ah qad ta'dilul wahidatu minha katsiran min rak'ati bi siwak. Tak ada dulu maksudnya paling? Tak. Ni apa sama. Sama menyamai. Kalau an berpaling. Dalam Nabi jaga apa? Nah hadis Suratul Ikhlas. Tak ada dulu. Suruh saya berpaling. Surat Al-Ikhlas yang Nabi sebut dia ambil sifat untuk mahkum tak ada Rasulullah SAW menyamai 1/3 Al-Quran. Sama ada pahala ada 1/3 ataupun ada kau yang mengatakan maksud 1/3 di situ bukan macam orang faham bukan ni maksud 1/3 tu Al-Quran ada tauhid ada hukum, ada khusus. Dan surah Al-Ikhlas 1/3 tauhid. Itu Ustaz Al-Arifin. Wa yata'akadu aydan fi ghairi salasatin madhkurah mimma huwa madhkurun fi mutawalat. Dan ta'akudlah juga pada selain daripada tiga yang tersebut daripada barang yang ianya sebut dia tersebut dalam pada mutawalat mimma huwa madhkurun. Ayah kita kita ayat besar-besar kekiraan dari Quran mentang nak baca Quran waspiro lil asnan kuning gigi wa yusannu an yanwiya bi siwak as sunnata dan disunatkan maksudnya disunatkan niat dengan siwak tu akan sunnah wa yastaka bi yaminih dan maksudnya disunat dia bagi siwak dengan kanan dia biar ni kanan-kanan dia ni pun ada khilaf pak tengok rumah wa mazkur wa tawala aja segera cepat-cepat bayan di raya salah sama mazkur wa qad ma masara li zalika misalain wa asyara bil kaf ila baqiyatiha
Kira lah tidak nak tidak, ini dah wudhu nak wudhu. Kira saja dia dah jadi, dah sedia ni wazikri. Ini dah khulil Ka'bah, so Ka'bah. Ini dah khulil Ihsan, baik tahu. Warik Nabi nak masuk rumah dia. Apa? Apa ni? Usak gigi. Wa inda jima'ahi zaujatihi wa amatihi. Inda jima'ahi bi ikhwani wa inda al-atshi wa al-ju'i. Wa inda ikhtidar nak mati. Seluruh orang minta nak siwak. Baiklah. Wa yukala inna yusahilu khurujar roh. Dikatakan dia memudahkan keluar roh. Habis sehari ke sahur iradatil akli, jika nak makan pun enak juga. Wabak dari witri, mungkin nak mengurangkan, takhfifkan bau pun Allah Ta'ala. Wabak dari witri selepas witir. Wa iradatil safar, nak safar indar kudu minhu, balik safar. Bailam yang kendira ala jami' zalika istaka fil yawmi wa laylah maratan wa fi fadha'il kasirah wa khisal adidah a'zamuha annahu maddatun li rabb. Dan meredakan Tuhan, maskhatatun li syaitan, membebaskan syaitan marah, mataharatun lil fam, kesucian bagi mulut, mutayyibun lin nakhah, membaikkan bau mulut, musaffin lil khilqah, menyucikan kejadian. Ya Allah, Allah macam mana maksud dia? Muzakkin lil fitnah, menambah kecerdikan, wal fasahah, dan fasahah qati'un lil rutubah, memutuskan basah-basah. Apa dengan dia jadi asam macam tahu. Wahidul basar, memanjangkan mata. Wa mubati'un li syai, menampakkan syai. Musawwin li zahri, menyamakan belakang. Muda'ifun lil ajri, menggandakan pahala. Murhibun lil adu, menakutkan musuh. Ini ada kisah dulu. Sebelum tu pernah dengar lah, sebelum dengar Syed Ibn Zazan tu. Dan tak ingat lah, baru-baru dengar itu Syed Ibn Zazan cerita tu pasal dekat apa pembukaan Konstantinopel. Yang dah ingat tu cerita tu Syed Omar. Yang ni dekat yang pasal Konstantinopel tu, buka Konstantinopel, musuh duk tengok, duk sintai. Lepas tu mereka tak rosak gigi, mereka salah, silap faham. Ingat mereka ni, ish, makan kayu. Itu juga murhibun lil adu, menakutkan musuh. Sebab benda tu semua salah faham. Salah faham tu juga merupakan tentera Allah Ta'ala. Tentera Allah Ta'ala ni macam-macam. Jadi apa, Allah bagi dia pun salah faham. Ingat dia pun makan kayu-kayu nanti-nanti. Yang dia ni boleh usah gigi. Muhdimun li ta'ah, muhdimun li syaitan, mudhakirun li syahadah indal maut, nukat awsul habang ila naif wasabain khaslatan. Naif. Naif wasabain, 70 lebih ya. 3 ke 2 ta. 3 ke atas ada. Wa yusannu an yanwiya bi siwa sunnata bi an yakuna wa tulistiya pada wista kattifaqan, kalau dia bersiwa secara kebetulan min ghairi niyatin, tanpa niat, lam tahsul as-sunnatu, tak sah sunnah, pada sawab pada tidak ada sawab baginya. Mahalul dalika ma lam yakun fi dinnya ibadah. Mahal apa ni disunatkan niat tu selama mana siwak tu tidak termasuk dalam ibadah. Kan wa qan ba'da niyatil wudu au ba'da ihram bi salah. Allahu a'lam hadi. Itu tak ada niat dah. Wa illa fa yahtaju bi niyatin. Syamilatuhu wa an yastak bi yaminihi li'annahu litakrumah litakrim litakrimah litakrumah lebih litakrimah apa macam litakrimah litakrumah tengok boleh wa laysat mubashiratan lilqadar kana secara langsung di qazar wa bi hadza fa raqa istijaa wa nahwahu wa yusannu an yaj'ala al-khinsir min asfali min asfalihi wa al-minsir wal wusta wa sababata fa qahu wal ibham asfala ra'sihi thumma yad'u ba'da yastaqal fa udhunihi yusra li khabarin fihi waqtida bi sahabah
وسبب ما يقول في أوله أو ما بين في أسناني وشد به لساتي وسبس به لهاتي وبارك لي فيه يا أرحم الراحمين. Faham atau tak? Faham macam mana? Mari sahabat letak dekat telinga. Apa yang ni tu? Wisan nubal bal'urrik indabtidai fi'ni siwa wa inlam yakun al-aud jadidan wa yukru an la yazidah tulah siwak ada ya tulu siwak ada shibrin lima kila ina cerita ya kabu ada zaid seno takhlil qabla siwak fa ba'dahu min asari ta'am lima kila min anna man wadha ala khash khashabatain ay al khilal wa siwak amina minal kalbatain atau ya tamam. Saya nak takhlil qabla siwak wa ba'dahu. Okey, ma qabla siwak ba'da siwak. Min asali wa min asali ta'ami bagai min anna man wada ala khashabatain. Wa siwak amina min. Khilalullah. Itu, itu tadi itu. Cungkil gigi. Masuk takhlil siwak macam mana? Ha? Masuk takhlil takhlil siwak. Takhlil siwak. Masuk kita ni dua. Ha, takhlil sebelum siwak. Buang dua punya ni. Ha, buang. Qabla siwak wa ba'da siwak ba'da siwak. Ada wamin ah, wamin asali ta'am. Di sini wamin. Macam tak ada. Wow. Sanu takhlil min asali ta'am. Lima kila min anna man wadawa ala al-khashabatain ay al-khilal wassiwak amina minal kalbatain istahabukan al-khilal min awli siwak. Oh, istahabukan al-khilal min awli siwak. Istahabukan al-khilal min awli siwak ay minal khillah khullah al-ma'rufah biakru min habil hadith. Mesti kita tengok adanya ada bawah yang bagi muka balah atas sahih balik tidak apa apa ni wa yabda ubi jari bil aiman min famihi wa an yumirra ala sakfi halqati walqihi imrara latifan wa ala karasi adrasihi. Dia berkata ini ada min tak? Ada waw tak? Ada waw. Ada waw tak? Wamin akhirat ta'am. Letak titik. Ha? Ba'dahu. Sini letak titik sini. Ha? Titik yang pelik kan. Mana? Kati min khashabatain al-khilal. Apa titik? Tua siwaku amin amin kalbatain. Jadi ini pening. Ba'dahu. Tengok ni cantik.
mudah mendawahan. Kita latih ya ni apa ada kaedah yang tak ngaji bagus ni, kadang ada maknanya kadang baca yang tak ada titik pun boleh, tapi kalau ada titik tu memang lagi memudahkan lah. Sebab al-khashabatain dua, jadi kalau kita apa tak boleh kata dah al-khila wa siwak, jawab dia lima kila min anna anna man wazaba al-khashabatain. Tak ada lagi dia punya jawab dia. Takkan dia berkata wasiwaku aminah. Dia tahu dah, nampak sangat dah. Jadi ayat tu jadi apa? Pincangan. Pincang. Apa pelik kan ni ha? Min anna man wazam ala khasyabatain ay al khilal wasiwaku aminah. Ayat pelik. Antara akan dah akan terbaca sekali al khilal wasiwak. Antara akan berhenti kat situ. Belum tak faham makna. Walaupun antara tak, tak faham semua pun apa akan jadi rasa lain. Tu asal lain. Min an min wan madha ala khashabatain ain akhila wa siwak. Amin amin, kalau anda tak tahu kalimat ni je kat apa ni kal kal batai ni. Cuma dah ada tak titik jadi ganggu. Ada ada kadang-kadang terganggu kalau kadang-kadang kalau tersilap itu kita pun, tapi ni tersilap ni nampak jadi jadi ilmu lah, maknanya silap punya dia ilmu. Tersilap ni kita boleh ni perkuatkan kita punya ni. Kita tahu buku-buku silap bawa je tadi. Kitab cantik lah tapi ni kan kira ni darul apa darul dia kan? Syekh Allah ni tak kira. Tapi darul dia kan? Darul dia tak darul dia apa yang nak baca tu banyak ni. Tengok yang dua ni okey tak masalah ni? Ha? Masalah dua ni okey tengok ni. Kamu boleh beli tu banyak. Kat situ macam mana? Jalan? Jalan. Ihsan al-Takhlil. Ihsan al-Takhlil qabla siwaki wa ba'dahu. ومن أثر الطعام الواو لما قيل هذا هي زي النسخة مني فاتو من الصحبة لأن لا صواء للأواو jual tip tip muka sebab kena luka lah benda lepas tu lah dia bagi tazkirah lah tu lah tak apa lah apa kan kebatan kira juara tu batang tadi sekarang ni kita ada promosi kita jual ikut bengkel ada 50 riyal 100 riyal dengan 100 riyal Zim, sikit. Habis.
Tapi kalau kadang-kadang ada bidik, bolehnya pasal ni ada datuk-datuk.